bawah gue. Bawah gue. Lalu ini anda habis di kolok. Anak bila lalu. Bruno ni dah Bruno sampai sini dah. Kau ni apa dulu? Thôi kamera hanggul. Robot
Lenam bos, lenam ni. Lenam bos dia. Eh, cakap awak buat apa kau kan? Orang memang telefon je ju. Pakai rimpu. Oh, pakai rimpu. Nombor. Tunggu lama dia mah. Lepas. Lesa ni kan? Dikit nak rumah, padu. Lesa. Ha, dikit. Lesa. Padu. Lesa. Borak. Anjir tu dia mana? Dari mana mang tu nak? Dulu. Ha? Kau ni baru. Kau ni baru.